Kenapa masuk Islam? Saya kata, saya dapati Islam ni agama yang betul. Apa yang betul? Ah, bab tu kau tak payah ajar. Islam ni banyak tak betul, kata abang saya. Saya kata, tak betul? Kat mana tak betul? Oh, kau pandai menjawab. Kau ajar. Ini Islam ajar, kau suruh kau ajar betul. Bukan bang, saya tanya. Tak habis tanya lagi, pam. Lompang, sepak, terajang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni istawda'tuka ma 'allamtani farduduhu ilayya inda hajati wa la tunsini ya rabbal alamin. Amma ba'd. Terima kasih saya rakamkan kepada kanda saya yang amat dihormati Datuk Setia Sarapudin Sahidin, tidak lupa kepada pengurusi Madrasah Nahdhatul Islamiyah yang berbahagia Dato' Wahab, datuk-datuk, tuan-tuan, puan-puan, anak-anak dari tahfiz yang saya kasih sekalian. Apa khabar semua? Sama-sama kita merafakkan kesyukuran di atas limpah kurnia dan juga peluang yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita untuk teruskan kehidupan di atas permukaan bumi ini. Mudah-mudahan majlis ilmu pada malam ini diberkati dan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan tuan-tuan yang hadir dan sepanjang berada dalam masjid atau dalam surau ini beroleh keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, perempuan yang saya kasih sekalian, puan-puan saya tak nampak. Kita tutup sikit. Alam ghaib. Ya. Banyak wajah-wajah yang familiar yang barangkali saya lepas ni tak aruf lah. Tuan-tuan, pertamanya saya rakam kejutan terima kasih kerana menjemput saya datang ke surau ni. Ni pun saya tak sempat balik ni tuan-tuan, tadi ada mesyuarat di Kuala Lumpur. Bunyi mesyuarat sana, mesyuarat sini kan, mengalahkan orang bisnes. Kita mesyuarat semua kerja-kerja, banyak kerja-kerja kebajikan, kerja-kerja NGO. Mudah-mudahan saya yang tak banyak ibadat, tak banyak puasa, tak banyak zakat ni dapat tampung lah buat kerja-kerja baik ni. Tulang pakat ni digunakan untuk buat perkara baik, bukan buat untuk perkara yang tak baik. Semoga kehidupan saya ni diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan saya tidak dilahirkan untuk banyak tidur, banyak makan, banyak cakap, banyak main, banyak sembang, banyak bual, banyak membawang. Mudah-mudahan kehidupan saya ni kehidupan yang letih itu, letih yang berbaloi itu. Penat kita masa tidur tu berbaloi rasanya. Walaupun kita tak sepenat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang buat kerja dakwah, tapi kepenatan kita bukan kepenatan yang kederat ditumpahkan pada jalan yang Tuhan tak suka. Begitulah saya bersangka baik dengan Tuhan. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala teruskan memberi saya suntikan untuk buat kerja-kerja dakwah. Ini pun patutnya saya dah pergi Melaka dah petang ni, sebab kita ada bengkel untuk pendaftar-pendaftar mu'alaf negeri Selangor. Saya minta tangguh, besok baru saya pergi. Jadi tuan-tuan yang saya kasih sekalian, tajuk saya dah bagi dah, kembali kepada fitrah. Tajuk nampak santai je. Saya mula bagi tahu Datuk mungkin nak bincang korban. Korban ke tu? Saya bagi cadangan tajuk. Datuk kata korban ni dah banyak kali orang cakap dah, tapi nak berkorban tu macam mana? Hari ini saya nak cerita pengorbanan saya dalam mencari agama Islam. Tuan-tuan, saya lahir di kampung Sungai Choh, Rawang Ulu Selangor. Berasal daripada kampung Sungai Choh, Rawang Ulu Selangor. Lahir dalam keluarga yang sangat-sangat sederhana, tak kata sederhana, miskin lah kot. Ayah saya meninggal masa saya dalam perut ibu lagi. 4 bulan saya dalam perut ibu, ayah meninggal kena heart attack. Saya lahir sebagai anak yatim. Ibu lah yang besarkan saya, bagi saya segala kasih sayang, makan minum yang cukup. adik-beradik 5 orang, kakak, abang, kakak saya. Kakak, abang, kakak saya. Betul lah, saya anak kelima. Baru ni ada orang bagi telefon saya daripada Kedah. Telefon kata, "Assalamualaikum, ni Dr. Farid ya?" "Ya, saya." Adik doktor pun Masya Allah buat kerja dakwah macam doktor juga. Adik saya. Saya bongsu dah. Tak tahu pula ayah saya ada bini lain dekat Kedah. Sebab saya 4 bulan dalam perut, ayah dah meninggal. Mari mana adik? Ada pula yang claim kata dia tu adik saya. Saya ni adik Ustaz Farid Rawi. Jadi saya dengan abang saya nak buka sekolah tahfiz. Sempat dikutip 40,000. Sempat dikutip, jual nama saya. Dapat separuh tak apa tak? Tak dapat apa-apa, dia jual nama je. Jadi saya anak bongsu tuan-tuan. Kampung Sungai Choh ni tuan-tuan barangkali tahu, dia Ulu Selangor. Dan kampung-kampung ni pula masyarakat dia orang Bengkulu. Dia cakap bahasa Bengkulu. Bengkulu ni bahasa dia lain sikit lah. Kalau nak pergi mana, dia tanya nak pergi mana, apel lan ngakak ngalah maju belum mari layu. Itu bahasa dia, bahasa orang kampung. So saya lahir membesar di kampung tersebut. Sekolah rendah di Sekolah Rendah Kebangsaan Sungai Choh, dan masih ada cikgu-cikgu sekolah rendah yang masih saya berhubung, dan sekolah menengah pun di Sekolah Menengah Kebangsaan Sungai Choh. We don't have other choice dalam sekolah ni lah. Sekolah kalau di kampung tu, itulah sekolah yang ada. Kalau nak sekolah luar, ada sekolah di Rawang. Jadi nak pergi Rawang ni kena naik bas. Di sekolah di kampung ajalah. Dan sekolah di kampung ni masa tu yang satu kelas dengan saya, seorang kawan yang Hindu juga, nama dia Murugan. Sebelum tu saya nak bagi tahu tuan-tuan kenapa ayah saya pindah pergi kampung. Kami asal, mak ayah asal orang Kedah, Kuala Ketil estate. Ayah ni dia samping menurih getah, jadi penurih getah, kerja di estate. Ayah ni dia bela kambing, dan kambing yang ayah saya bela ni memang menjadi, mak saya kata memang membiak elok. Kadang-kadang orang curi seekor, 2 ekor. Sampai satu tahap ni ada orang curi sampai 20 ekor curi. Jadi ayah saya kecil hati dengan orang kampung, dengan estate tu. Dia bela kambing, orang curi, dia jual saki baki kambing dia. Dia berhijrah pergi ke Selangor. Selangor dia berhijrah tu, dia pergi duduk kampung orang Melayu. Dia tak duduk estate, padahal estate tak jauh pun. Dia kata nak duduk kampung orang Melayu. Sebab apa? Sebab dia kata kat situ tak ada orang curi, tapi kena curi juga. Tapi taklah sebanyak dekat estate tadi tu. Jadinya tuan-tuan, sebab itu dia berhijrah pergi kampung Sungai Choh. Masa sekolah rendah, saya darjah 1, darjah 2, darjah 3 tak masuk kelas pendidikan Islam. Tak masuklah sebab tak ada, saya tak diminta masuk kelas pendidikan Islam. Dan zaman tu pula zaman tak ada pendidikan sivik. Kalau tuan-tuan ingat, tak ada pendidikan sivik. Saya lahir 1971. Sekarang saya dah berapa ya? Lupa pula tiba-tiba nak kira. Baru 30 berapa? 37 tengok. Datuk. Datuk boleh istihar. Baik. So, sekolah, masa sekolah rendah saya tak masuk pendidikan sivik. Pendidikan sivik tak ada masa tu. So apa kita buat bila pendidikan Islam, subjek pendidikan Islam, ustazah masuk, kita keluarlah. Masa darjah 1, darjah 2, darjah 3 keluar. Sampai darjah 4, masa darjah 4 ustazah masuk, saya tetap keluar. Saya keluar, Murugan yang kawan saya sebut tu, dua-dua orang keluar. Satu hari kawan saya tanya, kawan saya nama Anwar, dia tanya, "Rawi, kenapa ustazah masuk kau keluar?" Saya tak jawab. "Ustazah masuk je kau keluar." Aku pun pelik. "Ustazah masuk kau keluar. Engkau keluar, ustazah masuk." Saya kata, "Habis kau nak suruh aku buat apa? Duduklah dalam kelas ni, ustazah masuk pun tak apa." Saya kata, "Tak boleh. Kalau saya duduk, subjek ni tak ada kena-mengena dengan saya. Subjek ni orang Islam aja belajar, orang tak Islam tak belajar." Dia kata, "Tak apa, tak Islam pun boleh duduk. Tak apa," kawan saya cakap. Saya kata, "Kalau saya duduk juga, ustazah marah macam mana?" Kawan saya kata, "Engkau tahu mana engkau tak duduk lagi? Ustazah marah ke tak marah, mana engkau tahu?" Pandai. Oh, dia punya logik tu make sense lah, make sense kata orang. So Kadang kita nampak macam Anwar ni, dia ajak saya duduk, nampak macam dia buat dakwah kan. Weh, baguslah Anwar ni, awal-awal lagi dia dah fikir dakwah. Padahal bukan itu, dia tak nak, tak ada kawan sebelah dia. Kalau kawan tak ada kat sebelah, dia sekosong kan. Kan dulu kelas, kalau ingat lagi zaman saya, kabung boleh kelas meja dua meja. Sampai satu tahap pernah lelaki perempuan. Dia susun nak kontrol cikgu, seronok masa tu masa belajar. Jadi masa tu jam 6, bila jam 4 ustazah masuk, Anwar kata jangan keluar. Kau try dulu jangan keluar. Okey. Saya pun bila ustazah masuk, satu hari tu saya try dulu. Tengok apa nak jadi. Ustazah masuk, ketua kelas bangun, bagi salam. Assalamualaikum Ustazah. Ustazah pun jawab, waalaikumsalam murid-murid. Duduk. Masa duduk tu, saya ni duduk lah. Takut ustazah marah. Saya tunduk. Kerusi tu kan, kalau saya lalu turun. Saya tak nak bagi ustazah nampak. Tapi saya ni mana boleh menyogok, duduk mana pun orang nampak. Ya. Jadi ustazah nampak juga macam mana pun. Ustazah nampak, tengok situ. Ustazah pun senyum. Oh, ustazah tu nama Ustazah Rohana. Ingat lagi apa ni, Tok Ustazah Rohana. Saya rasa Datuk pun ingat nama cikgu-cikgu Datuk yang lawa-lawa. Cikgu yang comel-comel kita ingat nama kan. Ustazah Rohana tu comel, orang ni orang Pasir Masal. Orang Kelantan. Comel lah. Baik ustazahnya, sangat baik. Jadi bila ustazah senyum, ustazah tak marah, ustazah tak tanya kenapa awak duduk dalam kelas pendidikan Islam. Ustazah start mengajar, saya duduklah dengar. Saya duduk dengar saja ustazah mengajar. Setiap hari bila ustazah masuk kelas pendidikan Islam, saya tak keluar dah. Hari pertama, hari kedua, minggu pertama, minggu kedua, bulan pertama, bulan kedua, sampai hujung tahun saya tak keluar daripada kelas pendidikan Islam. Yang Murugan tu tetap keluar. Murugan tu tak keluar, dia very very particular lah. Dia datang, memang mak ayah ada pesan lah, jangan kawan lah, jangan masuk kelas pendidikan Islam. Saya masuk je. Sebab kawan-kawan saya ajar, ustazah pun mengajar. Saya rasa sangat seronok cara ustazah mengajar. Darjah 4 tu tuan-tuan, hujung darjah 4 tu saya dah hafal dah doa-doa pendek. Doa makan, doa tidur, saya hafal. Sebab ustazah sebut, tiap hari sebut, saya ulang, hafal tuan-tuan. Lama-lama hafal. Jadi masa darjah 5 tu, bila ustazah tanya dengan saya, ustazah kata, Rabi, awak dekat setahun dah masuk kelas pendidikan Islam, awak nak buku tak? Buku pendidikan Islam. Saya kata boleh. Ustazah pun bagi saya buku pendidikan Islam, silibus darjah 5. Saya bawa balik ke rumah. Bila bawa balik rumah, kan malam kita kena susun buku tu untuk besok punya jadual. Saya keluarkan semua buku letak atas meja. Abang saya lalu, tup lalu. Dia tengok buku pendidikan Islam, ada gambar masjid, gambar budak pakai songkok kan. Dia kata, ini buku apa? Pendidikan Islam. Pang, dia lempang saya. Siapa suruh kau bawa buku ni? Saya kata, tak ada siapa suruh, ustazah bagi. Aku tak nak tengok buku ni masuk rumah ni lagi. Dia marah. Oi, berpinau tuan-tuan, dia lempang. Abang saya, dia kerja kontrak. Dia ni kontraktor kecil-kecilan, tapi dia pun, kalau kontraktor kecil-kecilan pun, dia pun bancuh juga simen. Kalau kena lempang, tuan-tuan, berkematu tangan dia. Pam, umur masa tu budak jadi 5 tahun, darjah 5 eh. Buku saya bawa balik ke sekolah buku tu, dan saya keesokan nanti bila saya pergi sekolah, saya bagi buku tu dekat Anwar. Saya kata, Anwar, buku ni kau simpan, kau bawa balik. Tiap kali kelas pendidikan Islam, kau tolong bawa buku ni untuk aku. Anwar kata, okey. Bagus dia tuan-tuan. Dan dia buat kerja dakwah untuk saya. Dia tolong saya, dia bawa. Jadi Anwar ada dua buku pendidikan Islam kat rumah lah. Saya punya satu, dia punya satu. So masa darjah 5 tu saya dah hafal dah. Saya dah boleh hafal, saya dah boleh baca doa-doa pendek. Ustazah kata gini, ustazah kata, contohnya ustazah kata, saya ingat lagi, ustazah kata, doa makan, bila kita kena baca, anak-anak, kita kena baca doa makan. Sebelum makan kita kena baca doa. Tu namanya doa makan. Siapa-siapa tak baca doa makan, itu tandanya dia tak berterima kasih pada Tuhan yang bagi dia makan. Saya pun termenung lah, sebab lama dah makan tapi tak pernah baca doa. Saya pun bertekad, malam tu saya nak baca doa. Balik rumah, mak hidang nasi, suruh makan. Bila nak makan, saya baca doa, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Mak saya kata, kau baca apa? Lepas tu saya baca doa lah, Mak. Doa apa? Doa makan. Ini bukan doa kita. Siapa suruh kau baca doa ni? Doa makan, Mak. Tak boleh. Ini bukan doa kita. Saya kata dengan mak saya, tanya mak saya, kalau ini bukan doa kita mana? Kan lama dah makan. Saya dah lama makan dengan mak, sekali pun mak tak baca doa makan. Mak saya tak nak tengok, dia tengok tempat lain. Tengok tempat lain, dia no. Malah layan lah. Saya kata, kalau mak tak kasih saya baca doa makan ni, sila esok mak tak dapat makan. Mula dia terkedip. Dia kata, kau ni susah lah nak cakap. Kau nak baca, bacalah. Tapi jangan baca kuat-kuat. Menang saya, tuan-tuan. So, doa makan saya baca, mak saya dengar. Doa tidur, saya tak Islam, mak saya pun tak Islam masa tu. Tapi, saya baca. Anak bongsu, nak marah lebih-lebih tak boleh. Nak tidur, Bismikallahumma ahya wa amud. Silap mak saya pun hafal doa tu. Sebab lama kan saya baca. Baca doa makan, baca doa takbir raya. Saya boleh takbir raya masa tu. Ingat lagi boleh takbir raya. Musim raya satu kampung, kampung Sungai Choh kan, suasana takbir raya. Saya pun kat rumah takbir raya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada budak-budak lalu depan rumah tu, dia bagi salam. Dia ingatkan orang Melayu nak raya. Assalamualaikum, cik nak raya, cik nak raya, dia katakan. Lepas tu mak saya keluar. Saya ingat lagi, mak saya masa tu tengah jahit baju guna mesin singa. Singa menawan keluarga bahagia. Ingat lagi tu. Mak saya tengah jahit. Assalamualaikum, makcik nak raya. Mak saya kata, Ina deh. Mak saya keluar. Mak saya kata, Ina deh. Mak saya keluar. Mak saya keluar, buka pintu. Mak saya ingat lagi, mak saya pakai sari masa tu. Mak saya keluar, pergi dengan sari-sari, lari budak balik. Mak saya kata, Tara Raya, Deepavali baru datang. Sebab itu nak kata tu, di rumah-rumah di kampung masa tu, rumah orang Melayu, rumah orang tak Melayu, tak boleh nak kesan dah, lebih kurang sama. Dia tak ada letak gambar apa ke, gambar objek ke, patung ke, apa tak ada. Kalau di kampung, memang nampak kehidupan tu begitu. Satu, keduanya jawab azan. Saya hafal tu, di antara doa yang paling panjang saya hafal sebelum se-Islam. Itulah doa dia. Allahumma rabba hadhihi da'wati tamati wassalatil qa'imah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatal 'aliyatir rafi'ah innaka latukhliful mi'ad. Wahai Tuhan yang mensyariatkan seruan azan dan solat yang akan didirikan, kurniakanlah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kedudukan yang tinggi lagi terpuji seperti mana yang telah Kau janjikan. Sesungguhnya Engkau adalah Tuhan yang tidak pernah memungkiri janji. Yang tu saya hafal masa saya nama rawi lagi, tuan-tuan, darjah 5. Punya saya punya seronok, dengar hafal. Ya. Alhamdulillah. So seronok dengan Islam, seronok dengan bacaan-bacaan. Sebab saya nampak Islam ni, masa tu lagi saya nampak dah, ibadat dia ada sistem. Ibadat ada sistem. Fikir. Bila lalu tepi surau, lalu dekat masjid, orang solat, sama-sama. Ada seorang imam ke depan, makmum di belakang. Apa yang imam buat, makmum semua ikut. Lepas tu pergerakan. Yang orang perempuan pula semua pakai tudung, semua pakai putih. Yang lelaki pula nampak kemas saja. Saya kata, menariklah cara orang Islam ibadat. Menarik. Masa tu darjah 5, darjah 6. Saya dah suka dah. Lepas tu habis darjah daripada sekolah rendah ni, masuk sekolah menengah. Bila masuk sekolah menengah, saya masuk lagi kelas pendidikan Islam. So ini, saya masuk kelas pendidikan Islam ni pula, masa tu ada cabaran. Cabarannya, bila saya minta dengan kawan-kawan, saya kata, kau tolonglah bagi tahu dekat ustaz yang mengajar subjek pendidikan Islam, aku nak belajar subjek ni, aku nak belajar Islam ni. Kawan-kawan saya ni yang sama kampung dengan saya dulu, sekolah menengah Sungai Choh tu, Sekolah Menengah Kebangsaan Sungai Choh. So kawan-kawan ni pergi bagi tahu dekat ustaz. Nama ustaz tu Ustaz Ali. Ustaz Ali ni orang Terengganu. Jadi zaman tu memanglah ustazah mesti bergambar Kelantan Terengganu masa tu kan. Jadi ustaz tu Ustaz Ali nama dia. Jadi kawan-kawan bagi tahu dekat Ustaz Ali, kerana ada kawan kami nama Ravi, dia nak belajar Islam, dia nak belajar kelas pendidikan Islam. Jadi apa kawan ni, apa ustaz cakap, ustaz kata bawa dia jumpa. Saya pun pergilah jumpa Ustaz Ali. Ustaz Ali kata, betul ke mung nak belajar? Betul ustaz. Guana nak buat ni kita. Berat. Kita pun duk biasa lagi ni. Kita cakap dengan orang, kita pun duk biasa, tak biasa lagi. Lepas tu dia pun tekadkan hati dia bawa saya jumpa pengetua. jumpa pengetua. Saya kata ada harapan ke jumpa pengetua? Sebab jumpa pengetua Cina. Pengetua Cina kata ini macam banyak susau. Lepas tu pengetua tak nak handle kes tu, pengetua transfer kes tu pergi kepada penolong pengetua. Penolong pengetua merangkap guru disiplin. Zaman tu tuan-tuan rasa ada tak siapa-siapa yang berminat jumpa guru disiplin? 85, 86 ada tak? Zaman tu guru disiplin bawa rotan, tak pernah tinggal rotan. Oh, rotan. Tak kena je dia piah, tak kira. Dulu lah. Dah lah guru disiplin. Penolong kanan merangkap guru disiplin. Nama dia Cikgu Gunalan. Memang nasib saya lah tu masa tu, nak buat macam mana. Hadapi je lah. Realiti kan, hadapi je. Jadi ustaz bawa, ustaz cakap. Cikgu Gunalan tu marah-marah. Ustaz kata tak apa, biarlah dia belajar dulu. Kalau dia nak belajar, dia apa, dia ikut kawan-kawan. Bukan apa pun dia nak ikut kawan-kawan dia, dia rasa seronok. Lagipun kalau kita nak halang, kenapa kita nak halang kan? Cikgu Gunalan kata tak apa ustaz, saya tak ada masalah, tapi saya tak mau dengar apa-apa aduan daripada keluarga dia. So Cikgu Gunalan bagi warning. Saya masuklah pendidikan Islam, masuklah dengan duduk dengan Ustaz Ali ni belajar. Ustaz Ali cerita banyak kisah-kisah Nabi. Masa Ustaz Ali bercerita kisah-kisah Nabi ni, saya tertarik dengan kisah Nabi Ibrahim AS. So dalam Quran ni ada banyak kisah Nabi. Kita nak kisah Nabi ni, banyak Nabi-Nabi yang Allah SWT masukkan dalam Al-Quran, yang kebanyakan Nabi-Nabi kerja mereka mengajak kaum dia kepada Allah SWT. Tapi dalam banyak-banyak Nabi ni, Nabi Ibrahim dia ada keunikan, dia ada keistimewaan. Nabi Ibrahim AS, orang Yahudi kata, Nasrani kata Ibrahim itu adalah Yahudi. Yahudi kata Ibrahim itu adalah Yahudi. Nasrani kata Ibrahim adalah Nasrani. Allah Ta'ala sebut, وَمَا كَانَ إِبْرَاهِيمُ يَهُودِيًّا وَلَا نَصْرَانِيًّا وَلَكِنْ كَانَ حَنِيفًا مُسْلِمًا. Nabi Ibrahim ni tidaklah seorang Yahudi dan tidak pula seorang Nasrani, akan tetapi dia adalah hanifan muslimah, seorang yang telah tercenderung hati dia kepada Islam, dan penganutan dia adalah penganutan kepada agama Islam, penyerahan dia kepada Tuhan semesta alam. So itu, that is very clear. Kalau tuan-tuan baca Al-Quran, surah Al-Baqarah ayat 124, dia start sebut nama Nabi Ibrahim. Dalam surah Al-Baqarah 124 dia start sebut nama Nabi Ibrahim AS. Kalau tuan-tuan lihat, satu-satunya surah bila sebut Nabi Ibrahim dia tak ada ya, Ibrahim. Patutnya alif ba ra alif ha ya mim, Ibrahim. Kalau tuan-tuan perasan surah Baqarah, ha dia tak ada ya, terus mim je. Perasan tak? Perasan? Perasan tak? Kau dah hafal ni tak perasan kot. Perasanlah tu, saya percaya. So dia boleh baca dua riwayat. Dalam surah Baqarah saja Nabi Ibrahim dia boleh baca dengan dua riwayat. Riwayat pertama baca Ibrahim, riwayat kedua baca Ibrahim. Satu Ibrahim, satu Ibrahim. Kenapa Allah Ta'ala tak turunkan dengan ya? Kenapa tak ditulis dengan ya? Sebab dibaca dua wajah. So boleh baca Ibrahim, boleh baca Ibrahim. Jadi bila orang Yahudi dengar surah Al-Baqarah pula turun di Madinah. Bila Nabi Muhammad SAW baca dalam solat surah Al-Baqarah, bila sampai dekat nama Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim AS, Ibrahim, sebab dalam Taurat dan Injil juga sebut Ibrahim disebut. So Nabi Ibrahim ni ada keunikan. Allah Ta'ala sebut Khalilullah, Ibrahim Khalilullah, Ibrahim Khalilullah. Khalil ini asal perkataan khullah, yang membawa maksud khullah ini maksudnya terlalu sayang dan terlalu cinta. Kalau cawan ini diisi air sampai melimpah-limpah, itulah dia khullah. So cinta dan sayang Allah ke atas Ibrahim ni melimpah-limpah, sehingga Nabi Ibrahim digelar sebagai Khalilullah. Mana ada Nabi yang dapat gelaran Khalilullah? Nabi Ibrahim dapat gelaran Khalilullah. Kita dalam solat tuan-tuan, doa iftitah, inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, doa Nabi Ibrahim tu. Doa Nabi Ibrahim AS. Dalam solat, dalam tahiyat akhir, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. So selawat Ibrahimiyah kita sebut kan? Selawat Ibrahimiyah kita sebut Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Selawat dan sejahtera ya Allah ke atas Nabi Muhammad seperti mana selawat dan kesejahteraan yang kau berikan ke atas Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim. So kita minta sesuatu kelebihan limpah kurnia yang Allah pernah berikan kepada Nabi Ibrahim, berikan jugalah ya Allah ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia kalau saya nak bagi analogi yang lain, kalau kita beli rambutan, sekarang musim rambutan kan? Musim rambutan sekarang ni. Orang beli rambutan, balik makan. Manis rambutan tu. Kita akan cakap apa? Manis betul rambutan ni, macam gula Ustaz. Manisnya rambutan ini seperti gula. Tak ada orang cakap manisnya gula ini seperti rambutan. Kalau ada memang tak betul lah tuan-tuan. So, bila Allah Subhanahu Wa Ta'ala berikan limpah kurnia ke atas Nabi Ibrahim AS. Sebab itu Nabi Muhammad pernah sebut, "Lau kuntu muttakhidan lattakhadtu, lau kuntu muttakhidan lattakhadtu Abu Bakar khalilan kama takhadallahu Ibrahim khalilan." Kalaulah aku ni boleh lantik seseorang tu jadi kekasih aku, seperti mana Allah jadikan Ibrahim itu sebagai kekasih dia, nescaya aku akan jadikan Abu Bakar sebagai kekasih aku. So Nabi Ibrahim pernah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah sebut, "Ana ashbah bi Ibrahim." Aku paling sama dengan Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad kata, "Aku paling sama dengan Nabi Ibrahim. Tingginya, warnanya, lampainya, rambutnya lebih kurang sama dengan Nabi Ibrahim alaihi salam." Ya. Yeah. Pemain pula orang sekarang ni ada pula ikut buat ajaran Nabi Ibrahim. Dalam mesyuarat kadang bentangan ajaran Nabi Ibrahim. Ada ajaran sesat yang dia claim dia tu ajaran Nabi Ibrahim. Habis ajaran Nabi Muhammad kau letak mana? Tak, ini ajaran Nabi Ibrahim. Kalau begitu ajaran Nabi Ibrahim, dalam Sahih Bukhari diriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberitahu, "Ikhtatana Ibrahimu alaihi salam wa huwa ibnu 80 sanah." Bil qaddum, ikhtatana Ibrahim alaihi salam bil qaddumi wa huwa ibnu 80 sana atau kama qala alaihi salatu wasalam, hadis sahih yang bermaksud sesungguhnya Nabi Ibrahim itu berkhatan ketika umur 80 tahun. Kita tanya yang ikut ajaran Ibrahim kat Malaysia, kau dah sunat belum? Dah, dia kata tak sah, kena sunat sekali lagi sebab ikut ajaran Ibrahim umur 80 tahun. Kadang-kadang kita didongeng-dongengkan dengan ajaran-ajaran sesat ni. Kadang-kadang saya pun pelik tuan-tuan. Yang ikut ni orang cerdik pandai. Lepas ni universiti, ada kelulusan. Bukan orang gila. Orang pandai. Seolah-olah hilang pertimbangan. Pelik. Pelik dia punya ikut. Tak boleh ikut. Sama lah macam riwayat orang Melayu yang kata mana-mana isteri mengizinkan suaminya kahwin satu lagi akan dikurniakan untuk dia payung emas. Lama saya dengar hadis ni. Merata-rata dibacakan dan popular di kalangan orang lelaki. Mana-mana isteri yang mengizinkan suaminya kahwin satu lagi maka akan dikurniakan payung emas ke atas wanita tersebut. Wah. Saya jadi pengarah Institut Kajian Hadis 4 tahun tu. 4 tahun saya jadi pengarah. So saya bila dengar hadis tu, bila dapat hadis tu, saya cuba cari dalam kitab-kitab. Bukan sekadar kitab, sekarang kita ada apps, kita ada program hadis dalam bentuk sistem software yang kita boleh cari, kita boleh analisa hadis dan kod dalam hadis ni tak masuk lagi. Saya hantar hadis ni dekat India, dekat Pakistan, sebab India Pakistan ni pengajian hadis dia very strong. Dan dia punya very turas, dia punya kajian tu sangat klasik dan baca daripada muka surat ke muka surat. Di antara insan yang mempunyai sanad yang paling tinggi hadis Sahih Bukhari kat Malaysia, almarhum Tuan Guru Nek Aziz, orang yang paling tinggi ada sanad hadis. So maulana daripada India yang iktiraf. Jadi saya hantar hadis ke India, ke Pakistan, saya tunggu jawapan dia jawab, "Ya Ustaz Farid, ye hadis nahi hai." Oh, nahi pula dah. ये हदीस नहीं है, वो नहीं है, tak adalah, konon tak ada, memang tak ada, hadis tu tak ada. Pelik tuan-tuan. Jadi bila kita dengar hadis tu pun kita boleh tahu mustahil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberi keseronokan kepada satu kumpulan dan memberi kesengsaraan pada kumpulan lain. Ini bukan ajaran Islam. Ini bukan ajaran Islam. Ajaran Islam lelaki perempuan dia equal. Equal walaupun dia ada fizikalnya berbeza dengan lelaki tetapi ciptaannya tetap sama. Bila Allah Taala sebut min nafsin wahidah, manusia itu dijadikan daripada satu diri, satu nyawa, satu daripada satu biologi sistem. So siapa boleh nafikan? Kalau saya ni dijadikan oleh Allah dan daripada saya dijadikan Hawa, daripada Adam dijadikan Hawa, so komponen yang ada pada Adam ada pada Hawa. Faddalallahu ba'dahum ala ba'd. Tuhan angkat sebahagian ada kelebihan ke atas sebahagian yang lain. So wanita itu ada kelebihan, lelaki ada kelebihan, tetapi kelebihan lelaki yang Tuhan beri bergantung sejauh mana dia dapat kelebihan daripada wanita. So you alone, you are nothing. You are nothing. So kepada abang-abang saya yang bergelar bapa tunggal, jangan tunggu lama-lama lah. Ada tu saya tahu. Dia balik lambat, dia lah tu. Kat surau, kat masjid saya pun ada. Saya namakan persatuan bapa-bapa sengsara. Sebab saya nazir masjid tu, saya belikan kopi kok, saya belikan mesin kopi tu, saya buat kopi corner. Biar dia lepak situ sembang-sembang. Kadang orang kita kena ada aktiviti begitulah baru rasa seronok. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya sebut ni Nabi Ibrahim AS. So banyak riwayat-riwayat yang palsu orang bawa dalam ajaran sesat. Kadang-kadang kita tak tahu betul atau tidak dan kita pun tak nak clarify. Dan ajaran-ajaran ini pula boleh bawa kepada kesilapan kita beramal. Pertama sekali bila kita belajar, kita kena tengok orang tu qualified atau tidak. The person is qualified or not. Mana boleh saya ni bercakap bab engineering, saya ni adalah ustaz dalam bidang tafsir, dalam bidang hadis. Saya nak bercakap mengenai undang-undang, civil law, common law. Saya ni ustaz, tahu hadis, tahu ayat Quran. Datuk orang tanya, ustaz, apa ayatnya ustaz? Apa hadisnya ustaz? Saya bantu. So, saya pun banyak belajar daripada Datuk Salahuddin. Banyak benda saya belajar dengan beliau. So, bukan bidang jangan bercakap lah. Allah Ta'ala beritahu kita, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Jangan kamu berbicara sesuatu perkara yang kamu tidak tahu. If you don't know, better you quiet. Stop it from giving any statement about that. The thing is that you don't know about it. You tak tahu, you jangan cakap. Hari ni semua nak cakap. Kita mengaji 3-4 tahun, kita pun dah start bagi fatwa dah kat luar. Saya rasa sebenarnya lah kan. Dia pula jadi saya rasa sebenarnya. Imam Malik, orang tanya 40 tahun, 40 soalan Imam Malik. Orang tanya soalan 40 soalan orang tanya kat Imam Malik. Imam Malik jawab apa soalan? 3 soalan aja Imam Malik jawab. Lagi 37 Imam Malik kata, saya tak tahu. La adri. Lelaki yang tanya soalan tu terkejut. Dia kata, wahai Imam, saya datang jauh ni bawa soalan. Ini 40 soalan ni bukan soalan saya seorang. Orang kampung pun kirim soalan ni. Saya datang ni takkan Imam cakap Imam tak tahu. Jadi 3 je jawab. 37 lagi Imam kata tak tahu. Dia kata, engkau balik, irja' ila ahlika faqullahum fa inna malika qala annahu la yadri. Balik ke kampung halaman kau dan beritahu pada orang kampung kau, Imam Malik kata dia tak tahu, sungguh-sungguh dia tak tahu. Kita hari ni orang tanya 3 soalan, kita jawab 4. Kita pula create soalan beranak daripada soalan tu beranak-beranak lagi. Ada nampak orang cakap tak tahu? Kiamat tuan-tuan kalau cakap orang tak tahu. Dia kalau tak tahu pun dia akan ulas. Dia akan ulas juga. Nampaklah tak tahu tu sangat. Itu Imam Malik. Malik bin Marwan, khalifah. Pada masa itu, saya nak share sikit. Pada masa Malik bin Marwan ini, khalifah daripada Umayyah ni, zaman dia, istana telah dikuasai oleh ajaran Mu'tazilah. Mu'tazilah mendakwa bahawa Al-Quran ini makhluk. Al-Quran adalah makhluk. So mereka pembesar-pembesar ataupun sarjana yang ada dalam istana yang berfikiran Mu'tazilah sudah rasa tidak puas hati dengan Imam Malik. Sudah tidak puas hati dengan Imam Malik. Paksa Imam Malik datang mengajar kitab Muwatta. Paksa Imam Malik datang mengajar kitab Muwatta di istana Malik bin Marwan. Datanglah pembesar daripada istana bagi tahu kepada Imam Malik, "Wahai Imam Malik, khalifah ajak engkau suruh datang mengajar kitab Muwatta." Kitab Muwatta, kitab hadis yang dikarang oleh Imam Malik. Kitab Muwatta di istana. Tuan-tuan tengok apa jawapan Imam Malik. Irji' fakullahu innal ilma yu'ta wala ya'ti. Balik dan bagi tahu kepada khalifah, ilmu itu didatangi, dia takkan datang ketuk pintu rumah kau. Tuan-tuan datang mencari ilmu, kan? Ha. Yang seeloknya saya dekat Bangi, tuan-tuan datang cari saya dekat Bangi. Jenuh, Tok Guru kena datang cari anak murid sekarang ni. Tak apalah, kalau tuan-tuan datang ramai pula, saya datang seorang, tuan-tuan berkumpul kat sini. So tak apa, so at least tuan-tuan ada usaha nak datang menuntut ilmu. Itu dah great dah tuan-tuan. So bila begitu Imam Malik punya ucapan, dan pembesar-pembesar dalam istana yang golongan khawar, golongan mu'tazilah sudah rasa tak puas hati dengan Imam Malik. Cuba hasut Imam Malik. Dan Imam Malik pembesar-pembesar di istana itu telah menghasut Malik bin Marwan supaya Imam Malik itu ditangkap. Sebelum orang datang tangkap, Imam Malik sudah sampai dekat istana khalifah. Sampai dekat istana khalifah, dia mohon mengadap. Tak payah tangkap, datang. Dan dia tak bawa pun kitab Muwatta. Dia datang semata-mata nak nasihat khalifah. "Wahai Amirul Mukminin, orang seperti engkau seharusnya menghormati para sarjana dan menghormati ilmu. Dengan perbuatan engkau ini, engkau menghina ilmu, Allah akan hina engkau satu hari nanti." Menangis Malik bin Marwan. Kemudian Malik bin Marwan pergi mengaji di rumah Imam Malik. So tuan-tuan, saya beritahu, ilmu ini perlu dipelajari, perlu diselongkar, perlu datangnya daripada sumber yang betul. Kalau orang tu bukan bidang, bahaya tuan-tuan. Bahaya. Allah Subhanahu Wa Taala telah menyuruh kita fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanya kepada ahlinya kalau kamu tak tahu satu urusan. Saya nak buat roti canai, kena tanya dengan orang yang pandai buat roti canai. Tanya dengan mamak yang tak buat roti canai lah. Kalau tuan-tuan tanya dengan tukang kebun, belum tentu dia tahu. So kena kembalikan kepada orang yang dalam bidang. Saya sebut ni sebab di Selangor pun ada beberapa gerakan yang cuba menyelewengkan masyarakat di Selangor dengan ajaran-ajaran sesat. Dan bila tengok kumpulan-kumpulan yang pergi belajar ni, saya pun heran. Takkan tak boleh fikir tuan-tuan. Tak boleh fikir. Yang cuba mengatakan bahawa tak payah solat, cukup berzikir, kan, tak payah wudu, pakai niat. Apa nak jadi tuan-tuan? Ada pula yang ikut. Dulu yang Haji Kahar tu kan, Haji Kahar kan mengaku diri Rasul. Ada pula ngikut. Orang tanya apa pendapat Ustaz mengenai Haji Kahar. Pendapat apa? Mengenai Haji Kahar lah. Tak apalah, dia pun dah taubat. Dia dah keluarkan statement. Masa tu dia keluarkan statement, kan, Haji Kahar kata, "Dengan ini saya letak jawatan sebagai Rasul Melayu." Saya tak tahu dia hantar ke mana resignation letter tu, Tok. Kita pun pelik. So tuan-tuan, saya pasti kita kena ada satu kekuatan. So surau, masjid kena main peranan. Jadi saya nak kembali balik. So Nabi Ibrahim alaihi salam yang sangat hebat perwatakannya dalam bila saya lihat kisah Nabi Ibrahim ni. Nabi Ibrahim ni dia mulakan dakwah dengan ayah dia yang bernama Azar. Azar ni kerja bawa berhala dan suruh Nabi Ibrahim jual berhala. Suruh Nabi Ibrahim jual, "Wahai Ibrahim, pergi jual berhala." Nabi Ibrahim akan heret berhala tu, dia akan cakap, "Belilah berhala tak boleh makan, tak boleh minum. Belilah berhala tak boleh cakap. Belilah berhala tak boleh dengar." Tak ada siapa beli ya. Siapa nak beli? You punya marketing tak betul. Tapi marketing jujur tu. Marketing dia jujur. Dia cakap jujur. Betul lah, dengar ke tak? Tak dengar, dia boleh cakap tak? Tak boleh. Kadang-kadang dia bawa berhala dekat tengah-tengah panas. Kaum yang penyembah berhala pun ada dekat situ. Dia ambil berhala tu, dia tenyir kepala berhala dalam air. "Minumlah. Cuaca panas ni. Minumlah." "Eh, kenapa kau tak minum?" Perbuatan Nabi Ibrahim tu nak suruh orang tu fikir. Kan ada kaum yang pergi menyembah berhala, kemudian bawa makanan, bawa hidangan, sembelih, kan, udahnya tak diusik pun, tak luar pun. Allah Ta'ala gambarkan dha'ifat talibu wal matlub wa in yaslubuhumudz dzubab la yastanqidhuhu minhu syai'a. Dha'ifat talibu wal matlub. Sekiranya, tuan-tuan dengar, sekiranya datang seekor lalat duduk ambil makanan yang dihidangkan kepada berhala-berhala tersebut, dia ambil, dia bawa lagi, berhala tu boleh ambil balik tak? Boleh ambil balik tak daripada lalat tu? Tak boleh. Sekarang siapa kuat? Lalat kuat ke dia kuat? Tuhan nak beritahu dhaifat talibu wal matlub, sangat lemah yang kamu minta dan kamu pun telah melemahkan diri kamu sampai kamu tak boleh nak berfikir. So bila baca kisah Nabi Ibrahim ini, itu musuh awal-awal. Ayah dia menghina dia, ayah dia halau dia keluar. Ayah dia kata, kalau kau tak berhenti wahai Ibrahim, aku akan rejam kau, aku akan baling kau. Kau, bahasa kasarnya dia kata, berhambus kau daripada sini. Fahjurni maliyah. Kemudian Nabi Ibrahim berdakwah pada Namrud pula. Kemuncak kisah Nabi Ibrahim ini yang menyentap saya sampai saya buat keputusan untuk terima Islam, ialah bila Nabi Ibrahim masuk dalam rumah berhala, dia pecahkan semua berhala-berhala kecil, dia tinggalkan satu berhala besar. Ini biasa popular cerita ni kan. Bila masuk dalam berhala, dalam rumah berhala tu, dia pecahkan semua berhala kecil, dia tinggalkan satu berhala besar. Dan ada riwayat sebut dia letakkan pula kapak di sisi berhala besar tu. So bila balik Namrud daripada luar, daripada berpesta, daripada sukaria balik, mereka masuk rumah ibadat, dia tengok semua berhala-berhala sudah dipecahkan. Yang tinggal satu besar. Ibrahim Namrud tanya, "Man fa'ala hadza bi alihatina innahu la minadh zalimin." Siapa buat ni? Cukup zalim yang pembuat ni, sebab dia hancur kecai. Bukan hancur pecah dua, pecah tiga boleh lekat dengan gam uhu. Tak boleh dah. Dia hancur kecai kan. Dia kata, watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin faj'alhum judzadan illa kabiran lahum la'allahum ilaihi yarji'un. Dia jadikan hancur kecai kaca-kaca itu dan juga tembikar-tembikar tanah-tanah liat itu hancur kecai, tinggallah satu yang besar, mudah-mudahan ada tempat untuk mereka bertanya. Bila Namrud balik, tanya, siapa punya kerja ni? Ibrahim punya kerja. Paduka raja itu Ibrahim punya kerja. Bawa dia kemari. Sebab orang dah cam dah Nabi Ibrahim yang heret berhala, tak boleh makan, tak boleh minum. Boleh cam lah. Sudah ada evidence. Kan? Bawa dia kemari. Bawa Nabi Ibrahim ke muka pengadilan, rumah berhala. A'anta fa'alta bi alihatina ya Ibrahim. Wahai Ibrahim, kerja engkau akan buat ke atas Tuhan-Tuhan kami. Bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Bahkan barangkali yang besar tu yang buat, sebab dia ada dan di sisi dia ada kapak kan. Barangkali dia buat. Namrud tengok berhala tu, tengok Ibrahim. Alamak, dia kata, paling tidak fas'aluhum, paling tidak Nabi Ibrahim kata, tanyalah dia ada masa tu. Cuba tanya dia confirm ada. Aku ni kau agak-agak je. Dia confirm ada. Dia sepatutnya jadi saksi, witness ke atas apa yang berlaku dalam rumah berhala ni. Namrud diam kejap. Namrud kata, macam mana aku nak tanya kat dia? Kau ni pun satu Ibrahim. Macam mana aku nak tanya kat dia? Dia tak boleh cakap. Dia tak boleh dengar. Dia tak boleh lihat. Dia tak boleh datangkan mudarat, dia tak boleh datangkan manfaat. Dia memang kat situ dari dulu. Siapa yang cakap? Description from Namrud, bukan daripada Nabi Ibrahim. So Namrud sendiri describe Tuhan yang disembah tu lemah, serba-serbi, segenap sudut, tak boleh pakai. So Nabi Ibrahim kata, kau dah tahu dia tidak boleh bercakap, tidak boleh melihat, tidak boleh mendengar, tidak boleh datangkan mudarat, tidak boleh datangkan manfaat, kau sembah dia buat apa? Betul kan? Betul tak tanya soalan tu? Dan kau sendiri cakap kan, habis kau sembah dia buat apa? Teruk betul kau ni Namrud pun tunduk. Fanakasu ala ru'usihim. Quran gambarkan bagaimana keseluruhan Namrud dan pengikut-pengikut Namrud semua tunduk. Macam anak kita buat salah bila kita marah. Ya bah, janji bah lepas ni tak buat. Mengaku salah, tapi dia tunduk. Syaitan pun bisik, Namrud, kau tu raja, takkan kau tunduk. Dia bangkit, dia kata tangkap Ibrahim. Pada Nabi Ibrahim sebut, uffil lakum walima ta'buduna min dunilah. Cukuplah wahai Ibrahim, cukuplah wahai Namrud, apa yang kamu sembah daripada selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Ungkapan tu uffil lakum walima ta'buduna min dunilah, cukuplah apa yang kamu sembah selain Allah. Kembalilah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di situ yang saya tersentap. Saya kata, Daddy, saya kena buat keputusan bahawa Islam ini adalah agama, ketuhanan dalam Islam ni adalah satu yang sangat jelas. Maksudnya Tuhan itu tidak boleh diumpamakan dengan mana-mana makhluk, tidak boleh tashbih, tidak boleh takwil, tidak boleh ta'til, apatah lagi menyerupakan Tuhan dengan sesuatu makhluk yang lain. Mukhalafatuhu lil hawadith. Jadi banyak perkara yang dalam Quran dan juga dalam akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah memberi kita panduan yang tepat mengenai ketuhanan dalam Islam. Jadi apa yang wujud dalam agama yang seperti mana kisah Nabi Ibrahim itu adalah satu yang tidak masuk akal, dibuat oleh tangan-tangan manusia. So saya pun mulai dari situ. Masa tu umur saya 16 tahun, 16 tahun dah, masa tu nak SPM dah. Bila saya tersentap, roh saya tersentap, dan saya dah boleh berfikir secara matang, dan saya boleh membezakan mana hak dengan yang mana batil, yang mana betul, yang mana salah. Saya kata stop, saya tak pergi dah. Mak saya perasan, mak saya tanya, kenapa sekarang mak ajak kau pergi kuil, kau tak nak ikut? Saya kata, entahlah mak, saya tak berapa percaya dah. Direct saya bagi tahu mak saya. Sebab mak saya lama dah dengar doa, Allahumma barik lana. Kan? Direct saya bagi tahu mak saya, kata, tak baik cakap macam tu. Kan? Tak baik cakap macam tu. Saya kata, kalau mak nak pergi, pergilah. Tapi saya tak nak pergi, mak jangan ajak saya pergi. Saya dah boleh fikir, maksud saya dah balik ke dah tuan-tuan. So, itu masa umur 16 tahun, lepas SPM, saya pergi ke Perkim nak masuk Islam. So Perkim kata you cannot convert. Mula sampai tu dia minta IC, tunjuk IC. Dia tengok IC, tengok saya. Dia kata, oh you cannot convert because you are underage. According to our constitution, you must reach of your age 18 tahun. Betul lah tu. Itu betul lah tu, kan? Geram. Saya dengan Datuk tengah geram ni tuan-tuan. Ada beberapa isu, kan? Jadi isu pengislaman dan sebagainya. So betul lah, kalau individu nak masuk Islam, by constitution dia mesti 18 tahun. Tapi sampai 21 tahun masih lagi penjagaan. Sampai 21 masih lagi penjagaan. Saya boleh pilih agama. So anak buah saya, lepas saya masuk Islam 3 tahun, saya ajak anak buah saya pula masuk Islam. Anak buah saya masa tu dia 15 tahun, dia nak masuk Islam. 3-4 hari dia tak makan, dia mogok nak mati. Aku nak mogok kalau mak tak bagi saya masuk Islam. Udahnya mak dia bawa dia pergi ke mahkamah, ambil bagi kebenaran untuk anak dia masuk Islam. So dia ada apa ni, dokumen rasmi keizinan daripada ibu bapa untuk anak tu masuk Islam. No problem. So yang ni semua kita akan patuh, tak ada masalah. Apa yang kita harapkan ialah undang-undang di Selangor pun selaras dengan undang-undang persekutuan. Itu yang kita harapkan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekalian, so saya pun bila pergi Perkim tunjuk IC nak masuk Islam, dia tak bagi saya masuk Islam lah. Dia kata tak cukup umur. Saya kata bila boleh masuk Islam? 18 tahun. So saya ada 2 tahun, 16, okey lah, 17, 8, 18. Masuk 16, 17 lah. So 18 saya dah boleh masuk Islam. Apa saya nak buat? Saya kata saya nak belajar lah. Beli buku, beli apa, saya belajar sendiri. Diam-diam dekat ada keluarga angkat, rumah kawan, saya baca sendiri, duduk dengan kawan-kawan, discuss. Anwar itulah yang kadang-kadang datang ajar saya. Saya bagi tahu Anwar sekali tu, saya kata, Anwar, aku nak belajar solat, boleh? Kan kita dah belajar kat sekolah. Betul, kita dah belajar. Tapi solat maghrib ni aku confuse lagi. Subuh 2 rakaat tak ada masalah, zuhur 4 rakaat tak ada masalah, asar 4 rakaat tak ada masalah, isya 4 rakaat tak ada masalah, maghrib 3 rakaat ni quite confused lah. Yang tahiyat pertama, boleh tak kau ajar aku? Saya nak belajar. Anwar kata boleh. Dia pun datang. Kita dah janji dekat satu tempat, dia datang. Tapi peliknya si Anwar ni, Anwar dalam cerita saya tuan-tuan, tuan-tuan tenung saya kenapa? Dia datang, dia nak ajar saya solat. Saya nak belajar solat. Solat maghrib. Dia datang pakai seluar pendek. Pakai t-shirt seluar pendek. Saya yang nak belajar, saya pakai track shoot, t-shirt. Sebab saya tahu kena tutup aurat. Saya tengok, Nuar, macam mana kau nak ajar aku? Kau pakai seluar pendek. Alah, bukan betul-betul. Tak betul-betul pun kau kena pakailah tutup aurat. Aurat tu. Macam mana saya nak solat? Kau punya peha terdedah macam tu. Makmum kat belakang. Dia kata kau ni banyak cakap lah, solat je lah. Dah, saya kena marah, imam marah. Pernah tuan-tuan tengok imam pakai seluar pendek tu tuan? Itu dalam cerita saya, di imam pakai seluar pendek. Dia sebab dia kata nak belajar je pasal. Allahu Akbar. Dia pun solat, Allahu Akbar, saya pun ikut. Selesai solat, dia bagi salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya pun kata, Nuah, kau nak tanya ni? Apa lagi? Kita solat apa tadi? Solat maghrib lah. Dia kata, solat maghrib. Setahu aku solat maghrib 3 rakaat. Tapi kenapa kau punya maghrib 4 rakaat? Dia kata, itulah kadang-kadang aku pun confused juga, dia kata. Tak guna betul. Geram betul saya tuan-tuan. Memang geram. Aku harapkan kau. Dia bagus kan Anwar. Ni dia volunteer nak ajar. Orang lain semua kata sibuk lah, tak sempat kan. Dia sungguh-sungguh. Tapi dia ajar sesat. Dia membawa ajaran sesat. Letih lah kan. Anwar dalam cerita saya yang buat ajaran sesat. Jadi tuan-tuan dan perempuan yang saya kasih sekalian, so begitulah saya belajar puasa. Saya belajar untuk bacaan-bacaan. Saya cuba. Bila 18 tahun saya pergi Perkim, saya mengucap 2 kalimah syahadah. Saya pun masuk Islam. Dan saya bagi tahu ustaz-ustaz masa saya cerita ni, ustaz bila nak Islamkan saya, ustaz tu kata, tengok IC, tengok saya. Okey, dah 18 tahun. Dia kata, okey, sekarang boleh mengucap. You ikut sama saya, dia kata. Dia buat macam ni, saya pun buat macam ni lah. Dia kata, ustaz yang nak ajar saya mengucap, dia kata, asyhadu alla ilah. Alamak, saya kata, macam mana aku nak ikut ni? Saya kata, ustaz, boleh tak ustaz dengar saya baca dulu, lepas tu baru ustaz betulkan? Dia muka dah berubah dah. Tak apalah, kalau pandai, bacalah, dia kata. Dah, bacalah kalau pandai, bacalah. Saya pun angkat tangan buat macam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi bahawa tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah, dan aku bersaksi bahawa Nabi Muhammad itu adalah pesuruh Allah. Diam ustaz tu. Diam. Sebab saya latih lama dah tuan-tuan. Macam pengantin lah terima akad nikah. Oh, laju sebab dia nak lama tu, dia nak kahwin tu, dia lama dia tunggu. Dia ulang kaji lama dah, hafal dah, sampai ngigau orang jawab nikah. Aku terima nikahnya. Betul tidur sebab dia dah mengigau. Ustaz tu kata, wah, pandai. You tahu apa makna dia? Oh, dia test lagi tu. Bagi nama, you tahu apa makna? Tahu, saya kata, ustaz, saya tahu Muhammad itu yang terpuji, yang dipuji, dan Farid maksudnya tunggal yang istimewa. Wah, banyak pandai. Okeylah, pandai pun pandailah kan, tulis apa semua, buat pendaftaran. Saya pun balik keluar Perkim. Minggu berikut tu saya daftar dekat JAIS, masa Jabatan Komisioner Selangor. So daftar dekat sini, daripada sinilah saya pergi belajar pula. So sebelum itu, bila saya dah masuk Islam, saya balik rumah, keluarga saya belum tahu lagi. Saya senyap-senyap dulu, saya rahsiakan dulu. Saya pergi rumah mak angkat, saya bersolat kat situ, balik rumah mak. Begitulah saya ulang-alik macam tu. Jumaat pertama, ini kisah benar. Jumaat pertama kita nak pergi solat Jumaat. Berkobar-kobar nak pergi solat Jumaat ni kan. Saya pun dah pakai kain, dah pakai baju Melayu apa semua. Sebab masuk Islam, mak angkat bawa pergi belikan saya baju Melayu. Pakai kopiah apa semua. Siap. Dah siap-siap nak pergi solat Jumaat ni. Bapa angkat saya kata, Mat. Dia panggil saya Mat, tak payah pergi solat Jumaat lah. Saya kata, kenapa Pak? Kenapa ayah? Sebab kalau Mat pergi, takut satu kampung tahu, keluarga Mat tahu, nanti timbul masalah pula. Lepas tu mak kampung kata, ya Mat, tak apalah, nanti Mat solat Jumaat, Mat solat Zuhur aja kat rumah. Habis tu saya tak payah pergi Jumaat ke? Tak apa. Tak berdosa? Tak apa. Tak apalah. Mat kan baru Islam lagi. Tak apa. Okey, ada excuse, baru Islam lagi kan. Baru Islam lagi, tak apa. Tak apa. Saya pun duduklah, tapi mak angkat bagi tahu, tunggu orang balik Jumaat baru boleh solat Zuhur. Kalau tak balik, memang tak solat Zuhur lah gitu tuan-tuan. Nasib baik balik. Duduk, tunggu. Dan tunggu tu tertidur. Dalam tidur tu datang seorang lelaki yang berpakaian serba putih, jambang putih, janggut putih. Dia bawa rotan, dia rotan saya dalam tidur. Dia rotan kau-kau tuan-tuan, memang kuat. Dia rotan sampai saya terbangun tu berpeluh. Basah baju ni, peluh. Kena belasah dalam mimpi, dalam tidur, terjaga. Saya kata ini kot balasan untuk pergi sembahyang Jumaat. Rasa macam kena pukul betul. Ini kot rasa orang tak pergi, ini kot balasan tak pergi solat Jumaat. Allah, saya dah menyesal lah, kenapa lah aku tak pergi. Jadi jadi macam tu, sampai begitu sekali tuan-tuan. Itu dululah. Sekarang lambat-lambat pun mimpi juga, tapi tak ada pula kena mimpi, mimpi kena watan. Awal-awal dulu lain tuan-tuan Saya lah tuan-tuan, saya muhasabah diri saya sendiri. So minggu berikut saya pergi Jumaat, satu keluarga dah tahu, satu kampung dah tahu. Sampai ada orang kampung lalu dekat rumah mak saya, kata, "Aci, Rawi sudah masuk Islam. Aci tak ada marah kah?" Disuruh marah buat apa? Dia nak agaknya tanya tak marah ke? Tak marah ke? Tapi dia tak nak marah kah? Marahlah dia. Asal-asal orang tak marah, suruh marah. Mak saya pun bila keluarga dah tahu, abang saya panggil saya balik, saya kena pukul, saya kena soal, kenapa masuk Islam? Kenapa masuk Islam? Saya kata saya dapati Islam ni agama yang betul. Apa yang betul? Ketuhanan betul. Saya percaya Tuhan itu satu. Tuhan tak berbilang-bilang. Bab tu kau tak payah ajar. Islam ni banyak tak betul, kata abang saya. Saya kata tak betul. Kat mana tak betul? Oh, kau pandai menjawab. Lah betul lah. Bila you kata tak betul, you kena tunjuk dengan saya yang tak betul tu kat mana. 1, 2, 3 tak betul. Satu pun tak apa dah. Oh, kau menjawab. Kau ajar. Ini Islam ajar kau, so kau ajar tu. Bukan bang, saya tanya. Tak habis tanya lagi. Pam. Lompang, sepak, terajang. Rumah kami rumah papan. Masa dia pukul tu saya undur-undur. Sakit tau. Sakit. Selang-seli dengan getah paip. Sakit. Oh. Kalau lah badan ni boleh bercakap, dia cakap. Banyak kali kena pukul sebab masuk Islam. Undur-undur-undur rumah papan, rumah tiang. Rumah papan tu dia sudut-sudut rumah tu ada tiang kan. Dia ada tiang tu sudut dia tajam. Saya undur-undur-undur, saya sampai kat start dekat tiang tu. Dia tarik rambut saya, dia hentak ke belakang. Habis koyak ni ada 6 jahit tuan-tuan. Ada 6 jahit, darah dah melempah-lempah keluar. Kan? Mak saya tengok darah, mak saya ada pengsan. So, saya sikit pun tak marah dengan abang saya. Tak tahu kenapa. Tak marah. Langsung tak marah. Cuma saya terkilan, dia tak boleh buktikan di mana salahnya Islam, itu je lah. So saya keluarlah, kakak saya masukkan baju-baju semua dalam satu beg, dia letak kat luar, dia kata keluar kau. Dia kata mungkin lah. Lepas tu saya tanya dengan kakak saya, lepas dah lama kata saya, sudahlah kau pun sama juga halau aku dulu kan, mesti dah baik balik kan. Sudahlah kau pun sama juga halau aku balik dulu kan. Keluar rumah masukkan, tolong masukkan kain. Weh, kalau aku tak masukkan kain lagi tu, kau mati kena pukul dengan abang. Aku nak selamatkan kau, sebab itu aku suruh masukkan kain, aku suruh kau keluar. Betul juga kan? Betul juga, make sense lah. Kalau tak saya dah marah dengan kakak saya, kau tolong sokong lagi halau aku keluar. Saya tak ada tempat nak pergi masa tu. So saya keluar daripada rumah tu, saya duduk rumah mangkat dalam beberapa hari. Kemudian saya lari duduk dekat Shah Alam, Seksyen 19 kalau tuan-tuan tahu. Saya 19 tu ada rumah tumpangan saudara baru. Di situ saya duduk sedekat 2-3 minggu. Kemudian saya pergi belajar, saya dihantar ke Sabah. Sebab keluarga saya datang, adik-beradik bapak saya datang, adik-beradik saudara mara, sepupu-sepapak datang. Kononnya nak ambil saya, patah balikkan saya pada agama lain, agama lama. Saya lari pergi Sabah. Duduk di Sabah, hampir 1 tahun duduk di Sabah, pusat latihan dakwah Keningau. Habis Sabah tu saya balik daripada Sabah, saya sambung belajar pula dekat Kelantan. Institut Agama Islam Perkim Kelantan. Belajar di Kelantan. Habis di Kelantan 4 tahun. Saya masa di belajar di Kelantan ni, saya dah boleh jadi imam, saya dah dijemput untuk tarawih, saya dah dijemput untuk khatib Jumaat. Oh, saya dah jadi sibuk sikit dah. Bila saya di imam, orang datang puji bacaan lah, itulah ini. Saya terkilan tuan-tuan, sebab orang enjoy sebenarnya bacaan, saya tak enjoy. Kenapa saya tak enjoy? Sebab saya tak faham apa saya baca. Saya tak faham apa saya baca. Saya rasa macam terkilan sangat kan. Orang boleh baca, orang boleh kata oh seronok lah baca, tapi saya terkilan sebab saya tak faham apa saya baca. Saya tanya dengan ustaz saya, Haji Hassan Musa, guru Quran saya di Kelantan, di masjid Pengkalan Cepa, Masjid Assalam. Dia Haji Hassan Musa ni johan antarabangsa tahun 63-62 macam tu, selepas Ismail Lashim, selepas Haji Maksum Pergau. Dia tokoh Quran yang sangat dikagumi. So dialah yang banyak mengajar saya. Saya bagi tahu dia, saya kata, "Tok Ayah, saya rasa Tok Ayah macam mana ni Tok Ayah? Saya rasa tekilan sangat, saya tak faham Quran ni. Macam mana nak faham Quran?" Kata, "Farid kena belajar bahasa Arab." Belajar bahasa Arab, kat mana saya nak belajar? Belajar di Malaysia boleh. Hak moleknya kalau Farid boleh pergi mengaji bahasa Arab di negara Arab, dia kata. Wah. Saya pun apa lagi, buatlah persiapan. Saya tanya apa syarat nak pergi Jordan apa semua. Dia kata kena ada bahasa Arab, kena ada sijil tinggi agama. Semua tu saya tak ada. Saya jadi disqualified tu. So apa saya buat? Saya ambil SPM sendiri. Saya ambil SPM sendiri, saya beli buku Al-Quran, Sunnah, Syariah, bahasa Arab. Saya baca dan saya ulang kaji. Saya pergi kat Perak, duduk dekat 3-4 bulan kat situ, dekat sekolah agama rakyat, belajar di situ, ulang kaji kat situ, supaya nak skor SPM. Semua tu saya buat. Dapat semua, dapat 3-2, 3-2. Bahasa Arab saya doa, saya tak tahu apa saya jawab bahasa Arab, dapat 6. Kelas C tu kredit lah tak apa. Sampai dekat negara Arab, dia buat placement test, dapat nombor paling curut. Saya tak malu untuk mengaku sebab saya belajar daripada zero, tuan-tuan. Saya tak tahu bahasa Arab. Saya bukan daripada sekolah menengah agama Arab pun. So saya bila sampai di Jordan, bahasa Arab saya sangat weak. So saya masuk kelas tu, Allah Ta'ala Maha Pengasih Maha Penyayang. Saya masuk kelas pengajian bahasa Arab tu, kelas bahasa Arab saya masuk tu, bersama saya ada budak Itali, ada budak Perancis, ada budak Amerika. Budak Itali tak cakap tata geti, cakap bahasa orang putih. Yang budak Perancis tak boleh cakap orang putih. Yang Amerika dia cakap orang putih, siapa nak faham cakap dia? So, mau tak mau, kena usaha cakap bahasa Arab. Dan Mak Saleh ni datang, dia belajar bahasa Arab sungguh-sungguh. Dia belajar bahasa memang sungguh-sungguh. Mungkin apa purpose, cara untuk apa dia belajar, kita tak tahulah. Tapi sungguh-sungguh. Saya dengan dia orang lah belajar. Oh, saya kawan dengan Arab. Saya kawan dengan Arab. Saya kawan dengan Arab, saya ada keluarga angkat Arab, saya lepak dengan budak-budak Arab sebab rugi kalau saya tak belajar bahasa Arab sungguh-sungguh. Saya belajar bahasa Arab sungguh-sungguh, saya belajar bahasa Arab. Ya, tuan-tuan. Seronok saya. Bila saya belajar, ingat masa mula-mula di Jordan masuk asrama tu, dia dekat Arab ni suka minum syai, minum teh O kan. So saya bagi tahu kawan saya, masa kat asrama dia ada satu macam apa ni, macam pantry. Kita boleh buat air minum. Saya kata kawan saya, jom kita beli ceret. Pergi Pekan beli ceret. Padahal ceret dalam bahasa Arab apa, saya tak tahu. Ceret dalam bahasa Arab saya tak tahu apa. Nak cakap apa. Dalam bahasa Arab ceret tu macam mana nak sebut tak tahu. Sampai dekat kedai, bagi tahu Arab tu, Arab kata, "Mada, apa nak? Kau nak apa?" "Hakaza." "Hakaza?" "Shu hakada," Arab kata. "Shu hakada." "Apa hakada?" dia. Lepas tu beritahu lah macam ni, dia berpuluh-puluh Arab tu. Lepas tu kita kata macam nak cakap, ungkul lah cakap. Itulah, zaman tu mana ada handphone, macam mana nak Google. Sekarang kan semua boleh kan, bagi cerek. Dia tekan balik, dia keluar bahasa Arab kan. Mana ada sekarang, zaman tu mana ada, handphone pun tak ada. Lepas tu kita, "Hakada, ma, nar, syai, ibrik," dia kata. Oh, ibrik, nampak marah tuan-tuan sebab dia... Dapatlah ibrik. Ibrik punya cerek. So saya belajar bahasa Arab. Alhamdulillah. Balik daripada Jordan, saya dapat bertugas di Kolej Universiti Islam Antarabangsa Selangor. Masa bertugas tu saya ajak mak saya pula masuk Islam. Pujuk, mak saya masuk Islam. Alhamdulillah, mak saya masuk Islam bulan 3, meninggal bulan 5. Sempat masuk Islam. Mak masuk Islam. Saya kata, "Mak, besok dekat akhirat kalau mak mati dengan agama mak, saya mati dengan agama saya. Tempat kita tak sama, mak. Saya tak nak kehilangan mak dekat akhirat. Kalau boleh di dunia masa singkat ni kita terpisah, saya boleh terima lagi dekat akhirat. Saya tak sanggup agaknya kalau saya dipisahkan daripada mak. Mak telah banyak berjasa pada saya, lahirkan saya, besarkan saya dikala ayah tak ada. Maklah segala-galanya untuk saya." Menangis orang tua saya. Mak saya kata, "Mak bukan tak nak masuk Islam dan mak tahu Islam ni agama baik, tapi mak takut kalau mak masuk Islam apa adik-adik engkau cakap." Saya kata, "Tak apa mak, Allah ada. Mak masuk Islam, Allah ada. Allah will take care. Allah take care you." Lepas tu mak saya kata masuk Islam. Hari yang sama saya bawa mak saya masuk Islam. Dekat pejabat agama Islam Kuang. Pejabat agama Islam Kuang, Ustazah Fatimah. Ada meja, ada dua kursi. Ustazah punya kursi, mak saya satu kursi. Mak saya duduk, Ustazah pun duduk. Saya pun ajak mak saya mengucap. Selesai mengucap, Ustazah tanya, "Ustaz nak bagi nama apa kat mak Ustaz?" Saya kata, "Bagi nama Siti Aminah." "Siti Aminah? Elok tu sebab ambil berkat nama ibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Siti Aminah. Oh, Siti Aminah, mak saya pun tengok saya. Saya berdiri sebelah. Mak saya senyum. "Mak, kenapa mak senyum? Kau pandai eh?" "Kenapa mak? Masa kau kecil aku bagi nama, sekarang kau bagi nama aku." Saya kata tak ada masalah kalau mak ada nama kan. Kita pilih nama baik-baik. Dan mak saya masuk Islam, lepas tu bulan 30 hari bulan 5 mak saya meninggal. So sempatlah diuruskan cara Islam dan dikebumikan cara Islam. Dia pun ada juga pergolakan, pergaduhan masa mak saya meninggal tu sebab ramai yang tak tahu mak saya dah masuk Islam. Pada tahun 2004 abang saya telefon, abang saya yang pukul saya tu, dia telefon, dia kata, "Ravi," dia kata. "Ravi?" Dia telefon, "Ravi," dia kata. "Ravi, lama orang tak panggil saya Ravi. Sedap kan Ravi ni?" Kalau dekat negara Arab, saya tulis Jawi tu kan, Ra, Alif, Waw, Ya. Arab panggil saya Rawi. Ingat masa ambil subjek hadis tu, profesor panggil seorang-seorang nama, sampaikan nama saya Muhammad Farid Rawi. "Man hadha Rawi?" Dia kata. Saya pun angkat tangan. "Ana doktor." "Taib. Urid bidya syufak." Dia bahasa-bahasa army kan, Jordan. Dia kata kejap-kejap aku nak jumpa kau. Semua budak dah keluar, saya pergi jumpa dia. Dia profesor hadis. Sebab dia pantang nama Rawi ni kan. Siapa lagaknya budak ni kan? "Anta rawi?" "Naam doktor, ana rawi." Betul lah kan? Dia bahasa dia, "Engkau perawi?" Saya kata, "Ya betul." Saya tak maksudkan perawi tu. Nama saya Rawi. "Engkau perawi?" "Anta rawi?" "Naam doktor, ana rawi." "Kam hadis anta tarwi?" "Banyak mana hadis kau boleh riwayat?" Satu pun tak boleh riwayat, saya kata. "Wala wahid doktor." "Satu pun tak boleh." "Idzan kaifa anta rawi?" "Satu hadis pun tak boleh, habis kau menjadi perawi macam mana?" Dia kata. Saya kata macam ni, rawi ni dalam bahasa Tamil dia kata rawi ni dia gelaran-gelaran yang ada dekat negara dekat bahasa Tamil lah. Saya kata dengan dia, "Saya ni asalnya bukan Islam." Maksud, "Oh begitu." Sebab dia pula tahu kita ni daripada asal usul India lah itulah. Jadi dia memang kagum dengan orang perawi-perawi hadis tu. Jadi terkejut profesor tu. Kalau saya kata, "Naam, ana rawi." Sudah dicium tangan tuan-tuan. Beratus orang cium tangan saya, perawi hadis. Tuan-tuan dan perempuan yang saya kasih sekalian, abang saya pula rawi dia kata. "Ya bang." Siapa? Mula saya tanya siapa ni sebab dah 14 tahun tak bercakap. 1990, 2004. "Aku abang kau," dia kata. "Abang?" "Devadas." "Oh, Devadas." Abang saya Devadas, dia memang handsome kan? Tak macam adik dia lah. Abang saya handsome. Saya pun masa lahir cerah agak tu. Kata mak saya, saya tanya mak saya, "Mak, kenapa kakak abang cerah? Saya jadi tak apa-apa nak cerah." Mak saya kata, "Mak nak minta maaf dengan kau." "Kenapa mak?" "Masa kau kecil kau kena demam kuning, mak jemur lupa angkat." Itu rawi palsu namanya. Perawi palsu, tak ada, saya gurau. Jadi abang saya kata, "Boleh tak kau bawa aku jalan ke jalan lurus?" "Jalan lurus?" "Jalan lurus KL Segembang pun lurus bang." "Aku nak masuk Islam, boleh kau tolong?" Boleh. Allahu Akbar, memang saya menantikan saat dan ketika ini. Pergi ambil dia, bawa dia masuk Islam. Dalam kereta tu nak tanya, "Dulu kau pukul aku dengan getah, dengan paip, macam-macam kau putus. Kau nak tanya ni, kenapa kau masuk Islam?" Nak tanya, tak tanya, nak tanya. Hati ni bergolak-golak, nak tanya, tak tanya. Takut dia kecil hati. Takut tu tetap ada. Kan tanya pula, dia lempang sekali pula kan. Kau masih tak berhenti nak bertanya kan. Tapi tanya je lah, dia dah Islam lah. "Bang, nak tanya boleh?" "Ha, tanya apa?" "Dulu saya masuk Islam, abang marah, abang pukul. Sekarang abang pula masuk Islam." "Ha, itulah." Dia kata, "Dulu kau ingat tak masa aku pukul kau, aku tanya kau satu soalan?" "Saya tak ingat." Kan, lepas dia hentak kepala saya ke dinding, dah lupa habis dah tuan-tuan. "Tak ingat bang. Kau tanya kat aku mana salah Islam." "Ha, saya ingat dah." Kan dia kata Islam tak betul. Saya kata tak betul di mana tak betul. Dia tak boleh nak buktikan di mana tak betul. Rupa-rupanya selepas itu dia kaji di mana buruknya Islam ni tuan-tuan. Dia cari semata-mata dia nak buktikan kasih. Mes ni Rawi, aku nak bagi tahu. Yang aku cakap Islam tak betul, 1, 2, 3. Dia nak cerita kat saya. 14 tahun. Dia surrender lah tuan-tuan. Kaji punya kaji. Dia kata, "Aku tak jumpa benda silap dalam Islam. Islam ni agama yang betul, masuk Islam. Masuk Islam. Dia masuk Islam hari Isnin. Lepas masuk Islam tu dia kata dia tak nak balik. Kau hantar aku kat mana-mana, aku nak belajar. Aku memang nak belajar. Habis saya kata, kakak macam mana? Kakak ipar lah. Tak apa, aku settle kat sini dengan kakak, dia kata. Aku cakap sendiri dia. Okey lah. Saya hantar dia dekat rumah, dekat Serendah, ada rumah tuan pengasuh dia baru tu. Kita letak dia kat situ, belikan dia peralatan untuk dia solat apa semua tu. Hari Rabu dia telefon, dia kata nak jumpa saya. Saya duduk Kajang, dia duduk Serendah, jauh lah tu. Saya pun naik kereta pergi jumpa dia. Dia kata nak jumpa anak-anak saya. Nampak masa tu muka dia dah pucat apa semua. Nampak tapi orangnya sihat. Hari Jumaat petang pukul 5 saya dapat panggilan daripada penjaga rumah saudara, rumah tuan pengasuh baru tu. Dia bagi tahu, "Ustaz, harap Ustaz dapat sabar, abang Ustaz baru meninggal." Hari Isnin dia masuk Islam, hari Jumaat dia meninggal. So, saya kata pemberian yang sangat istimewa lah, tuan-tuan. Dia baru seminggu masuk Islam dalam keadaan macam tu. Saya pun cemburu dengan kematian dia, kan? Sebab itu saya yakin tuan-tuan, banyak-banyak benda yang kita lihat di luar tu, kita tak boleh nak cepat-cepat buat any judgement. Hidayah Allah Subhanahu Wa Taala ni terbentang luas sehingga orang tu tak sampai nyawa ke kerongkong. So kita mesti beri peluang. Kita kena banyak-banyak doa, kita kena banyak berusaha supaya orang dapat terima Islam. Kita kena tunjukkan Islam ni agama yang cantik, agama yang boleh diterima secara menyeluruh, secara keseluruhan oleh orang Islam itu sendiri. Jadi alhamdulillah itu sedikit sebanyak kisah saya, tuan-tuan, kembali kepada fitrah. Alhamdulillah, dan ramai jugalah yang masuk Islam dengan saya. Minggu lepas pun ada seorang hamba Allah masuk Islam dengan saya. Dia kata nak Islam dengan Ustaz. Dia 2 tahun lepas ada seorang hamba Allah ni telefon saya, nama dia Gopi. Telefon. Dia pun, "This is Ustaz Farid." "Yes, I'm Ustaz Farid." "Ustaz, may I have your appointment please?" "So for what purpose, Mr. Gopi? May I know for what purpose?" Dia kata, "I want to discuss about Islam. I want to know more about Islam. Maybe I have some question to ask you. I want to clarify something about Islam. Blah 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 blah." Saya kata, "Okey lah, dia minat." Saya pun bagi masa. How serious your interest in Islam?" Dia kata, "I'm serious, quite serious, Ustaz." Okey, dia pun datang. Saya bagi tahu dekat kerani, dekat pejabat saya tu. Dia kata dia dah sampai kat parking, kau pergi ambil. Kerani sampai kat parking, telefon, "Ustaz, berapa orang nak datang?" Saya kata dia seorang aja. "Satu keluarga Ustaz, 6 orang. 6 orang? Bawa je lah," saya kata, 6 pun 6. Ini dalam kampus kita, kita nak takut apa? Dia bawa 6 orang. Sampai-sampai dalam pejabat saya tu, bapak budak lelaki Gopi ni, bapak dia nama Subramaniam, Uncle Subramaniam. Uncle Subramaniam tenung saya. Tenung, dah lah pakai tanda kat dahi apa semua. Tenung lama, kata, "Sudah aku kena mantra ke?" Tenung lama kan, kita pun baca kursi dah mati. Allahu la ilaha illallah wal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Nak takut kita kenapa kan? "Uncle Subramaniam, Ustaz, is Ustaz Farid? Ustaz Farid?" "Yes, I am Ustaz Farid." "Ustaz, may I hug you, Ustaz? May I hug you, Ustaz?" "Yes, please, Uncle." "I am really admire you, Ustaz. I know you convert. But the way you teach Islam, I love, Ustaz. I love you. The way you explain about Islam, you didn't hurt Hindu people. Even you are convert, you know about Hinduism." Saya kata, "Betul, sampai ni saya tak pernah hina." Tapi beginilah saya cerita kisah-kisah dalam Quran. Dia seronok, tuan-tuan. Dia tanpa cakap panjang. Ini dia datang, mak dia datang, mak apa ni, mak Gopi ada, adik-adik ada. Uncle tu pegang tangan anak dia, Gopi tu, dia bagi dekat tangan saya. Dia letak, "Ustaz, this is Gopi. He want to convert. He want to revert to Islam. So I leave it to you, Ustaz. This is my son. He's a nice person, Ustaz. Memang Gopi ni baik budak dia. But I know Ustaz boleh teach dia." Terkejut, mana pernah bapak datang hantar anak suruh hantar masukkan Islam. Biasa bapak kerja pakai parang adalah. Habis kuat orang saman kita tu. Bapak datang. Saya kata, "Uncle, so saya sekarang ni tengah terkejut ni. Biasa bapak datang marah-marah anak masuk Islam, tapi macam mana Uncle boleh kasi?" Biasa orang marah, "Ustaz, masa anak saya kecil, dia nak basikal, saya beli kasih basikal. Dia masuk sekolah menengah, dia mau motosikal, saya beli kasih sama dia motosikal. Dia masuk universiti, dia mau kereta, saya beli kasih sama dia kereta. Sekarang dia mau Islam, saya tahu ini Islam agama baik, apa pasal saya tak boleh kasih?" Wah, apa pasal tak boleh kasih? Elok budak tu, tuan-tuan. Lepas masuk Islam ni, dia duduk, dia ulang alik rumah ayah dia. Pernah ayah dia lepas dia masuk Islam ni, cerita benar. Lepas ayah dia masuk Islam, ayah lepas 3 bulan ayah dia telefon, "Ustaz Farid." Dan uncle, nama Uncle Subramani memang ada save. "Yes, Uncle." Dia cakap bisik-bisik kan. "Yes, Uncle. Anything?" "Yes, Ustaz. Ustaz, Ustaz pernah kena nasihat sama ni Haris Gopi lah Ustaz. Apa pasal? Dia sudah Islam tapi kadang-kadang dia semayang, kadang-kadang tak semayang. Mana boleh jadi Islam kadang-kadang tak semayang Ustaz? Ustaz mesti mau nasihat sama dia. Saya mau nasihat, saya tak semayang. Jadi semua. Uncle concern anak dia tak semayang tu. So they are very nice family tuan-tuan kan. Saya tanya dengan Uncle Subramaniam, Uncle sudah faham ini Islam bagus, Uncle masuklah Islam. Uncle tak, apa sahaja Uncle tak masuk Islam? Dia jawab apa? Saya hati belum terbuka Ustaz. Tak apa, kita doa tuan-tuan. Dia tuai hari kita semai hari ini, kita jangan harapkan besok dia akan keluar hasil. Semai je. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pergi kota Taif kan. Selepas puluhan tahun baru kota Taif tu orang masuk Islam. Dan strategi-strategi dakwah ni dia kena macam itulah. Explain, bagi tahu, tak ada paksaan. Semoga Allah buka pintu hati. Jadi orang Islam kena betulkan balik kehidupan mereka, tunjukkan contoh yang baik. Dengan demikian, itu kisah-kisah orang masuk. Banyak lagi kisah orang masuk Islam. InsyaAllah kalau ada peluang, ruang, kita akan berkongsi dalam majlis yang lain. Terima kasih banyak tuan-tuan. Ayolah sama-sama kita jaga agama yang Allah berikan kepada kita. Kasihilah agama ini, sayangi agama ini. Pastikan anak isteri kita juga menghayati Islam. Masyarakat kita, korea kita atau taman kita, pastikan suasana Islam itu hidup. Dan majlis-majlis ilmu di surau ni dihidupkanlah tuan-tuan. Indah permai surau ni saya tengok. Datanglah, belajarlah, mengajilah. Di sinilah seharusnya kita kena banyak habiskan masa. Mudah-mudahan kita ada peluang untuk bertemu dalam majlis-majlis yang lain. Segala yang baik itu datang daripada Allah, segala kurang adalah kelemahan saya. Aku lu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas samii'un alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم يسر لنا أمورنا ولا تعسر علينا يا رحمن اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا واجعل الحزن بقدرتك سهلا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bila ada bangunan yang lebih tinggi daripada Jabal Abi Qubais, salah satu tanda hari kiamat. Hari ini kita melihat Jabal Abi Qubais dulu bukit yang paling tinggi. Hari ini Jabal Abi Qubaislah yang paling rendah. Jabal Abi Qubais di belakang Bukit Safa.